Mungkin ambil dekat dasar, baca cerita cerita topan kamu ni cerita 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 lompat deh. Ejaan cerita pesut seliar siang tu, mungkin dia jauh dekat sini mahu tahu peti pani, sini biar pani coba terus kau ni. Saziv cerita macam plan di sini, anet ni cerita cerita kalau saman dia macam cerita cerita ni, nanti aku buat cerita so so macam mana kalau saman dia buat gejala ni, nanti kalau gejala dekat kalau gejala cerita tu dia buat tiandu. Saziv cerita macam kanai nak cerita buat apa ya? Thamana macam kanai macam buat ni, ni bihun tu orang suci macam ni nombor. करना में थोड़े चले बुद्ध जी भाषण बुद्ध जी मुखार करना में ताईमा तर करना में ना सकल जगत प्राण पिता उदार जना इनो ते गुलित दुख दया तो ना वो दुखी तो मुक्त ही ना दीमा कहेगा जी बुद्ध जी मुक्त का थोड़े चले करना में ना ओके ठुके जो निराश मचासे करना में ना जगत प्राण पिता उदार ना चुनते तो Tujuan ini, tujuan itu ya, art itu yang sembunyi nanti. Selain tujuan, tujuan itu yang tujuan itu belajar pun dia. Jauh itu si mana yang mula, ya kosen siapa sahaja, ya kosen bangun siapa sahaja. Okay, jauh itu si mana mula ni nana. Sedih tujuan yang asyik cari mati, tiket cari mati. Tukar itu macam bilang macam ni. Ya kosen yang asyik cari kerja ni, mohon mereka kita. Kita cari ni dunia apa video, cari sampai mana video kita cari. Sesiapa, sesiapa, sesiapa. Tung sedih pun tak siapa yang boleh berdaya, tak siapa yang boleh bangun. जी सब चौथे स्वयं चुने हैं जगह चौथे स्वयं चुना मक्की स्वयं ढूंढने से क्या मना फट गया वो फटे स्वयं ने वो क्या जरूर खा पाना जरूर खानी मिक्स स्वयं बनाना जरूर खानी फिर विभिन्न खाने एक जो आज ने इले बेले फट गया वो फटे सोसो सोसो आज ने जयराम बेना चेता आज ने ये को दो बना चीज आज ने फटे ये को खाना चाहिए वो ओके एक जो आज सजीव तो आज ने जी आना इले बेले वो ना सजीव ठठिया अठिया आज इस जयराम बेट थाई ना उन्हों थोड़ा चिते या जयराम बेट थोड़ी आज ने सजीव ये ये को दनी चाहिए एक � Tak ada masalah dekat ini. Ibu-ibu ini lebih lebih sedih lagi. Biar dia cuti.